Perusahaan otomobil nasional Sniabra Proton menunjukkan pengembangan positif selepas kenderaan utility sukan SUV pertama model X70 mendapat sambutan baik sejak dilancarkan Disember lalu. Setakat ini, model X70 yang dilancarkan melalui kerjasama Proton dan Geely Holding menerima lebih 20,000 tempahan dan 10,000 unit telah diserahkan kepada pelanggan. Menurut pengarah urusan DRB Highcom, Datuk Seri Syed Faizal Alba, 10% daripada keseluruhan jumlah berkenaan merupakan pasaran kepada pelanggan di Sabah dan Sarawak. Our effort now is to ensure when the volume becomes higher, there will be interest for this type of people, people who are producing this type of components. To be here, the higher the volume, the more the vendors and the businesses that wants to be near you, right? So this is our aspiration. So that's why the volume game is very critical. Beliau berkata pada sesi media sempena DRB Highcom Media Escapade 2019. Selaras dengan itu, operasi model pemasangan tempatan CKD X70 akan dilaksanakan di kilang pengeluaran Proton di Tanjung Malim. Tambah Dato' Sri Faisal, sejumlah RM1.2 bilion pelaburan diperuntukkan bagi meluaskan kilang pengeluaran dan pembangunan itu. Tanjung Malim akan dijadikan pusat pengeluaran model baru Proton pada masa hadapan.